angin kencang barat daya berkelajuan 40 hingga 50 km sejam dengan ombak mencapai ketinggian sehingga 3,5 meter dijangka berlaku di kawasan perairan Perlis dan Kedah. Jabatan Meteorologi Malaysia dalam kenyataannya ribut petir di perairan Perlis Kedah, Pulau Pinang dan Kelantan pula dijangka berterusan sehingga awal pagi Isnin. Penduduk di Arau Perlis dihebohkan dengan peristiwa puting beliung atau dikenal sebagai belalai darat di kawasan Kubang Gajah pada petang tadi. Gambar dan video fenomena tersebut terjadi di area sawah sekitar pukul 6.14 petang waktu setempat. Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia atau Met Malaysia Perlis Moh Saharudi Saad mengatakan, kejadian tersebut lebih dikenali sebagai land spout atau belalai darat. Inilah video amatir rekaman warga detik-detik tornado puting beliung paling besar di dunia, puting beliung di Malaysia Perlis hari ini. Angin kencang atau angin ribut di Malaysia hari ini yang terjadi 18 April 2022. Penduduk geger tornado di langit Arau Perlis, angin ribut puting beliung Malaysia 18 April 2022.